Iya, dia boleh potong. Kalau plastik pun dia boleh potong dengan baik. Tapi yang guna tenaga pun dia boleh potong dengan smooth, tengok. Kalau mesin ni, kalau pakai mata pisau yang lain, dia boleh potong benda dengan tenaga lain. Kalau pisau ni besar tapi dia boleh potong dengan lagi cepat. Kalau anda berminat untuk membeli pemotong ultrasonik ini ataupun menjadi pengedar untuk ultrasonik ini, bolehlah hubungi kami di Ecotech.